Untuk maklumat semua, tokoh muda tahun 2021 ialah Kasih Nur Daniel binti Nur Hafiz daripada kelas 6 KK. Tetapi beliau tidak dapat hadir pada hari ini kerana masih belum sihat. Seorang murid yang sangat berketerampilan tinggi, berdedikasi dan ringan tulang. Murid ini dilahirkan pada 17 Oktober 2009 di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Klang dan dibesarkan dalam sebuah keluarga yang penuh dengan kasih sayang. Merupakan anak pertama daripada dua orang adik beradik kepada pasangan Nur Hafiz bin Muhammad Razali dan Nur Zela binti Saiman. Daya kepimpinannya amat terserlah apabila jawatan pengawas sekolah telah diamanahkan kepadanya sejak di tahun 3 lagi. Murid ini bukan sahaja mementingkan pencapaian akademik, malah turut aktif dalam bidang kokurikulum. Ternyata kebijaksanaan, ketangkasan dan kecekalan dalam menungkah arus cabaran menjadi kunci setiap kejayaannya. Bercita-cita ingin menjadi seorang usahawan berjaya seperti CEO Dak Malaysia, Vivi Yusuf. Murid ini aktif menyertai beberapa pertandingan. Antaranya, murid ini telah berjaya dalam kelompok 10 terbaik pertandingan product review Carnival Co-Academic Bahasa Inggeris peringkat Negeri Selangor dan Johan Poetry Recitation Carnival Bahasa Inggeris peringkat sekolah 2021. Murid ini juga merupakan salah seorang pemain bola jaring sekolah yang pernah mewakili sekolah hingga ke peringkat negeri. Moto hidup murid ini ialah menjadi lebih baik daripada semalam. Murid yang kami maksudkan ialah penerima anugerah tokoh murid Hari Apresiasi Kecemerlangan 2021.